mula lipat kain kepada dua bahagian. Pastikan sama dan tanda di bahagian tengah. Okey, buka kain. Tanda di bahagian tengah tadi. Dan ukur daripada titik tengah ni ke sana 11 cm dan ke sini 11 cm. Boleh guna pembaris L kalau ada ataupun boleh guna pembaris biasa. Okay, kemudian daripada tepi ni turun ke bawah sepanjang 33 cm. 33 cm. Dan sebelah sini pun 33 cm. Okey, seterusnya kita buat garisan menyerung daripada titik yang 11 cm tadi kat sini pergi ke bertemu dengan yang dekat yang kita tanda 33 cm tadi, kiri dan kanan. Buat garisan lurus. Okay, dan kita potong bahagian ni dan bahagian ni menggunakan gunting kain. Kita dapat bahagian macam ni. Ini adalah bahagian atas dekat dada. Okey, ni lepas kita dah tekan dengan seterika, kita buat untuk semua bucu. Okay. Dan cikgu dah semat dengan jarum peniti. Lepas tu kita masukkan benang dalam jarum. Lepas tu kita jahit jelujur halus. Okay, mula daripada bahagian yang paling hujung sekali. Cucuk daripada belakang.
Okay, ni adalah jahitan je lucu. Halus. Kalau nak buat halus lagi daripada ni pun boleh. Dan jahitlah sampai ke ujung bucu ni. Sampai habislah sekeliling ni. Seterusnya ribbon yang diberi ada 3. Untuk mematikan hujung ni supaya tak berbulu, kita layurkan dengan lilin. Boleh minta bantuan ibu bapa atau adik-beradik. Okey, ribbon ni ada 2 panjang, 1 pendek. Pendek ni jahitkan di bahagian sini. Manakala yang satu ni letak di bucu sini, jahit kat sini. Yang satu lagi ni jahit dekat sini. Okey.